League standings. Pause. Team. P. W. D. L. G. D. PTS. 1. Mom City. 19. 16. 1. 2. 42. 49. 2. Chelsea. 18. 15. 1. 2. 39. 46. 3. Arsenal. 19. 14. 1. 4. 27. 43. 4. Man United. 19. 9. 5. 5. 16. 32. 5. Liverpool. 19. 9. 5. 5. 2. 32. 6. Tottenham. 18. 7. 5. 6. 6. 26. 7. Aston Villa. 19. 6. 2. 11. 16. 20. 8. Brighton. 19. 5. 3. 11. 16. 18. 9. Everton. 19. 5. 3. 11. 17. 18. 10. Leicester. 19. 4. 5. 10. 14. 17. 11. West Ham. 19. 3. 4. 12. 23. 13. 12. Bristol City. 19. 13. 1. 5. 34. 16.